Jangan panjang-panjang ya. Terima kasih Datuk Mursi B dan P43 Kementerian Kesejahteraan Bandar Perumahan dan Kerajaan Tempatan. 050,000 Tribunal Perumahan serta P01604 dibaca bersekali berkaitan dengan pemulihan perumahan swasta terbengkalai. Saya nak dapatkan penjelasan pertama sekali berapa jumlah projek terbengkalai yang di dalam apa nama pengetahuan pihak kerajaan dan berapa dia membabitkan berapa unit perumahan yang terlibat dalam semua projek-projek tersebut dan sudah berapakah apa nama projek-projek perumahan ini yang telah dapat diselamatkan oleh pihak kerajaan dan berapa jumlah penggunaan dana kerajaan dalam menyelamatkan apa nama projek perumahan terbengkalai. Yang kedua ialah saya nak sentuh di sini ialah apa penyelesaian sebenarnya kepada masalah projek sakit ni, projek terbengkalai tadi disebut oleh rakan saya di Teberau, dan kalau mengikut apa nama kementerian yang berhormat iaitu bekas menteri Tan Sri Choh dalam tahun 2012 mengeluarkan satu apa nama komitmen bahawa konsep bina jual itu akan dilaksanakan pada tahun 2015. Tetapi akhirnya Yang Berhormat sendiri yang membuat penangguhan kepada pelaksanaan, dan tadi disebut oleh rakan saya Kota Raja katanya ada pula satu lagi apa nama cadangan apa nama formula daripada Korea, tetapi sehingga sekarang kita tak dengar. Tetapi apa yang apa nama disebut oleh Yang Berhormat bahawa penangguhan itu kerana kementerian berpendapat bahawa jika ianya dilaksanakan, ramai pemaju tidak dapat beroperasi kerana tidak mempunyai kemampuan keuangan yang mencukupi. Jadi nampak kementerian lebih pro kepada pemaju daripada kenyataan ini, menunjukkan bahawa kementerian lebih pro kepada pemaju daripada melihat kepada nak pro kepada pembeli pembeli. Jadi maknanya kita pihak kerajaan mengakui dan mengekalkan dan mengakui bahawa pemaju-pemaju yang ada ini, sebahagian besar yang ada ini ialah pemaju yang tidak mempunyai kemampuan kewangan yang mencukupi. Jadi maknanya kita terus mengekal, kalau dia tak ada kewangan yang mencukupi pun okey hang buat rumah. Akhirnya kadang-kadang walaupun dia dapat daripada bank tetapi terbengkalai juga. Dia lari, dia tinggal projek, tetapi akhirnya kerajaan yang terpaksa nak tanggung. Jadi bagaimana penyelesaian kepada apa nama perkara ini? Yang saya fikir bahawa jalan terbaiknya sudah tentulah konsep bina jual itu seharusnya dilaksanakan. Jadi kita dah bagi tempoh daripada tahun 2012 sampai 2015 akan dilaksanakan. Tapi kalau lepas ini nak kena bagi tempoh lagi berapa tahun pula untuk nak laksanakan, ataupun ada formula daripada Korea selepas lawatan yang berhormat. Tapi bagi saya bahawa satu yang sangat apa nama merungsingkan, kerana dalam kawasan saya pun ada projek rumah terbengkalai, dan ini membebankan kepada pembeli-pembeli. Sudahlah rumah tu dengan harga yang mahal dan sebagainya, mereka terpaksa mengalami potongan pinjaman yang terpaksa dikuatkuasakan kerana sudah melepasi tempoh dan sebagainya. Jadi saya mohon penjelasan. Yang akhir sekali ialah 060,000 perancang bandar dan dibaca bersekali dengan 080,000 kerajaan tempatan. Pertama saya nak minta sejauh mana kementerian yang berhormat ini menyelaras dengan PBT-PBT ini dan juga dalam perancangan bandar ini dalam nak membangunkan kawasan-kawasan perumahan baru ini dengan melihat kepada apa nama soal sistem perparitan, master plan perparitan yang ada ni. Kerana saya dipahamkan bahawa master plan kepada perparitan ini untuk discharge air dan sebagainya masih master plan yang lama. Jadi dia sudah tidak mampu menampung dengan program pembangunan perumahan bandar-bandar baru ni yang diwujudkan, kawasan-kawasan perumahan yang baru. Jadi ini yang menyebabkan berlaku banjir kilat. Umpama contoh di Sungai Petani baru-baru ini, Sungai Petani Darat, berlaku banjir kilat di kawasan komplek perniagaan. Jadi menunjukkan bahawa seolah-olahnya PBT membenarkan apa nama pembinaan kawasan apa nama perumahan ataupun komplek perniagaan yang besar itu tanpa melihat kepada keperluan
soal penampungan kepada sistem saliran air dan sebagainya. Jadi ini harus dilihat untuk memastikan supaya kita tak terperangkap. Selepas ini pembeli dia beli rumah, selesai masalah beli rumah, dah tak terbengkalai, tetapi terperangkap pula dengan banjir kilat. Yang akhir sekali ialah berkaitan dengan penggunaan penguatkuasaan bahasa Malaysia di kawasan-kawasan komplek perniagaan. Sejauh mana PBT ini dapat menguatkan, kerana saya lihat Datuk Seri, kalau komplek perniagaan baru ni bahasa Malaysia itu, penggunaan bahasa Malaysia itu terlalu rendah, sehingga di tempat parking pun nak guna perkataan keluar pun tak ada, out. Dia jadi seolah-olahnya macam tak serius dalam penggunaan. Saya bukan menentang penggunaan bahasa Inggeris, tetapi tak apalah, gunalah dua bahasa, dua bahasa ke tiga bahasa ke, guna bahasa Malaysia, bahasa Inggeris dan bahasa Cina, ataupun kalau di Sarawak gunalah bahasa Iban dan sebagainya, boleh menggunakan. Jadi bukan menjadi satu kesalahan, tetapi yang penting ialah bagaimana kementerian dan juga PBT menguatkuasakan supaya kita dapat memertabatkan penggunaan bahasa Malaysia. Terima kasih. Kuala Kangsar.